Rasa-rasanya saya belum lagi kongsikan YouTube studio setup saya. So, video saya kali ni saya nak kongsikan spek PC saya yang selalu saya gunakan untuk edit video YouTube saya dan juga equipment lain yang berkaitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke YouTube channel saya. Bersama saya lagi, saya Muhammad Safwan bin Abdul Rahman, YouTuber kegemaran anda. Buat korang yang baru tengok video YouTube saya, considerlah untuk subscribe channel saya. Tak seberapa ni, insyaAllah saya akan jadikan platform YouTube ini untuk berkongsi ilmu sekadar yang saya tahu. Dan juga saya membuat ulasan-ulasan isu-isu semasa yang mana saya rasakan saya perlu ulas, saya ulas. Jadi baru-baru ni, idola timelapse saya PM saya, dia request untuk kongsikan spek PC saya yang saya gunakan untuk editing dan juga kamera apa yang saya gunakan untuk saya record video konten YouTube saya. Untuk anda yang nak jimatkan masa, korang boleh tengok di ruangan description bawah. Segala item yang saya akan sebut dalam video ni akan ada di bawah. Tapi kalau boleh, layanlah video ni sampai habis. Support sikit guys. Sebelum saya nak bincang berkenaan topik ni, saya ada sedikit pengakuan nak buat. Sejujurnya saya bukanlah arif dalam ilmu build PC ni. Ilmu build PC ni sangat-sangatlah luas. Tapi saya timba ilmu build PC ni hanya untuk run saya punya workstation saya, asalkan dapat buat editing 4K video atau sekurang-kurangnya full HD video. Jadi kalau anda arif, saya alu-alukan cadangan dan kritikan dari anda berkenaan dengan PC build saya. Dan untuk pengetahuan anda semua, kebanyakan item PC saya ni saya beli melalui pembelian secara online, iaitu Lazada dan Shopee. Jadi masa saya beli barang-barang PC saya ni, belum lagi berlaku insiden graphic card shortage dan juga masa tu senang sangatlah nak cari barang-barang PC. So saya letakkan item-item yang saya beli ni di ruangan description bawah beserta dengan link Shopee ataupun Lazada. So kalau yang tak ada link tu, faham-faham lah ya. Baik, kita mulakan dengan CPU ataupun prosesor. Untuk prosesor, of course lah saya pilih tim merah, iaitu AMD. Prosesor saya pakai ialah AMD Ryzen 5 3600 dengan 6 core dan 12 thread. Saya pilih prosesor ini adalah sebab dia mempunyai 6 core dan 12 thread yang mana ia sangat penting untuk kita render video kita. Makin banyak core dan thread, makin lajulah proses rendering video. Harga CPU ni semasa saya beli ialah RM1 Malaysia, lebih kurang dalam RM788 di Lazada. Kemudian motherboard. Saya pilih ASRock B450 Steel Legend. Motherboard yang siap ada RGB built-in. Walaupun saya bukanlah kaki RGB sangat. Tengoklah RGB PC saya ni, entah apa-apa. Sebabnya saya noob benda-benda ni. Motherboard ni harga semasa saya beli ialah lebih kurang dalam RM Malaysia RM373 di Lazada. Seterusnya ialah RAM. Saya pilih brand Adata XPG Spec 8GB DDR4 3200MHz gaming RAM. Pada permulaannya saya beli 2 stick sahaja, iaitu 8 RAM sahaja, 8GB RAM. Dan ada duit lebih, saya tambah lagi 2 stick, menjadikan total RAM saya yang sekarang ni ialah 32GB. 8GB RAM adalah minimum ya untuk editing video, dan 32GB RAM adalah recommended supaya kita boleh buat multitasking semasa editing. Mungkin korang nak cari memes di Google, atau korang nak pasang YouTube, atau nak scroll Facebook ataupun Twitter. So Google Chrome adalah salah satu aplikasi yang laparkan RAM. So pilih kapasiti RAM anda dengan bijak. Harga 2 stick 8GB masa saya beli ialah RM175. So next ialah SSD. Semestinya saya akan recommend SSD lah untuk kita run kita punya operating system dan juga file-file video yang kita nak edit. Habis je kita buat editing, bolehlah campak kita punya file tu ke hard disk kita. SSD ni sangat penting untuk korang melancarkan perjalanan editing video korang. Kalau korang edit video korang dalam hard disk, pisang habis lah. Sebab nak preview video pun lagging. So saya recommend SSD yang besar sikit capacity storage dia. Saya pilih Adata XPG 512GB. Harga untuk SSD M2 ni masa saya beli ialah RM383.
Okay, next tibalah masanya bahagian yang paling ditunggu-tunggu, graphic cards atau singkatannya yang kita panggil ialah GPU. GPU yang saya guna sekarang ni ialah brand Zotac model RTX 2060. Harga masa saya beli ni ialah sekitar RM1,275 di Lazada. Untung sangatlah masa saya beli RTX waktu sebelum GPU shortage ni. Banyak masalah dan faktor sebenarnya GPU sekarang ni susah nak dapat stok. Kena pula sekarang ni, waktu pandemik, ramai orang berpusu-pusu nak buat PC di rumah. Permintaan banyak tapi supply sikit. Faktor lainnya juga ialah kaki kripto, mining. Entah apa jadah entahlah, semua tu saya pun tak tahu. Diorang ni memborong GPU. Dan yang ada sekarang ni cuma kaki scalper yang jual GPU dengan harga yang tak masuk akal, harga mahal dia. So cadangan saya tak tahulah cadangan saya ni relevan ke tidak. Cuma untuk 2021 ni saya cadangkan anda untuk dapatkan graphic card GTX 1050 ataupun GTX 1050 Ti, 4GB video memory, sebarang brand, tak kisahlah brand apa pun. GPU ni dah cukup lah untuk kita buat 4K video editing. Model lain yang boleh saya recommend ialah GTX 1660 Super dan beberapa pilihan lain lah. Contohnya macam AMD graphic card dan sebagainya lah. So next, power supply ataupun singkatan dia PSU, Power Supply Unit. Untuk setup saya ni, saya pilih brand First Player DK 600W 80 plus bronze full modular. Harga PSU masa saya beli ni ialah RM191 di Lazada. Kemudian next ialah casing. Casing yang saya pakai sekarang ni ialah brand Fractal Design Meshify 2. Saya kurang pasti harga masa saya beli ni. Saya dah lupa sebab dah lama. Mungkin around dalam RM400 macam tu kot. Saya beli casing ni di kedai PC di Petaling Jaya. Casing ni best dia menggunakan mesh design untuk filter airflow dan juga tempered glass. Dan yang paling best, mudah dicuci atau kita nak buang habuk dia senang lah. Dan akhir sekali monitor. Monitor saya ni cikai je. Brand LG 24 inci Full HD IPS panel. Harga masa saya beli ialah RM372. Cukup syarat je lah monitor ni. Maka total duit saya keluar dalam lebih kurang dalam RM4,000 hingga RM5,000 macam tu. Baik, kita beralih pula kepada kamera equipment dan juga mikrofon yang saya gunakan untuk konten YouTube saya. Untuk di studio, saya menggunakan kamera brand Sony A7 III dan juga A6500. Lens yang saya gunakan pun cikai je. Lens crop sensor 18 ke 105mm. Kemudian lens Canon 17 ke 40mm f4 dan juga LOA 12mm f2.8. Last kali 80mm Sony FE. Kamera saya sekarang ni, saya pakai A7 III ni, walaupun dah pakai 3 tahun tapi masih relevan dan lebih dari cukup dah sebenarnya. Cuma ada sedikit masalah pada saya punya kamera ni A6500 ni sebab dia ada masalah focusing. Seterusnya kita pergi ke topik audio. Tapi sebelum kita sentuh bab mikrofon ni, saya nak tunjukkan dulu speaker dan lain-lain lah. Speaker saya gunakan brand JBL One Series reference monitor. Walaupun reference monitor speaker, tapi design dia tak seperti typical reference monitor lah. Dia lebih stylish dan tak nampak macam reference monitor punya speaker lah. Kemudian saya menggunakan mixer brand Pro FX daripada brand Mackie untuk semua saya punya XLR mic. Antara sebab saya gunakan mixer adalah supaya mudah untuk saya gunakan beberapa mic yang saya ada tanpa perlu ubah setting dia. Dia punya gain preamp mic dia. Setiap mic dia ada level sensitivity yang berbeza-beza. Ada yang kuat sensitivity dia, ada yang perlahan. Macam contohnya saya punya condenser mic ni, CMXL 770 ni. Dia punya mic dia jenis sensitif dia kuat sikit berbanding dengan yang saya pakai sekarang ni, Shure SM7B ni. Dia lebih ke bulu preamp. Untuk condenser mic ni tak ada masalah lah. Saya direct connect saya punya mic ni terus kepada mixer and then
Banding dengan saya punya Shure SM7B ni, saya connect ke saya punya UM2 Behringer punya audio interface. Saya jadikan dia sebagai mic preamp lah. Sebenarnya tak ada masalah pun kalau saya connect mic ni terus direct ke mixer, cuma dia punya output dia agak perlahan. Dan kalau saya habiskan gain preamp dia akan menghasilkan bunyi preamp noise lah. Jangan lupa check out video saya yang sebelum ni berkenaan dengan mic Shure SM7B ni yang pernah saya review sebelum ni, dan juga condenser mic ni, MXL 770. Ini adalah entry level condenser mic untuk beginner, should be okay. Untuk video vlogging pula saya menggunakan iPhone sebab saya memang malas nak bawa kamera besar-besar ni untuk keluar. Macam contohnya yang baru-baru ni saya record video vlog, saya ambil vaksin dekat PWTC. Saya guna smartphone saja, iPhone saya. And then mic saya guna ialah video mic micro daripada brand Rode. Kemudian ada juga Techstar ni, Techstar yang saya pernah review juga sebelum ni. Dan saya juga kadang-kadang gunakan juga mic clip mic yang mana brand yang korang tahulah, Boya. Murah je mic ni tapi bolehlah untuk kita buat vlogging. Sekurang-kurangnya ada mikrofon, mesti ada mikrofon. Okeylah guys, saya rasa cukup sampai di sini dulu perkongsian saya. Kalau anda ada cadangan, kritikan ataupun nak request saya buat video, tinggalkan komen anda di bawah. InsyaAllah saya akan respon semuanya, kecuali kaki spam. Saya memang tak layan kaki spam. Okay. Jangan lupa tekan butang like dan consider untuk subscribe jika video saya ni bermanfaat untuk korang. Juga jangan lupa tekan butang loceng kat tepi subscribe tu. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.